Guys, hari ni kita ada new stuff and kita ada game untuk diorang. Jom kita tengok game apa kita nak bagi. Hi guys. Hello. Kita ada game untuk korang. Ya apa? Kena record. Yes. Wow. So kita ada game and korang kena awesome untuk tengok siapa punya giliran yang kena buat video dulu. Okay. Video apa ni? Ada lah. Korang kena awesome dulu. Kita tengok siapa yang kena. Yeah. Okay. Sekali je. Sekali je cukup. Awesome. Okay. So orang yang menang dia akan Kedua. Okay, kita bagi chance lah. Orang yang menang kena kedua and orang yang kalah kena first. So I'm first. Video apa ni? Okay, so kita akan buat blind review. Blind review. Yes. Which is Untuk korang apa? korang punya first day kan. So korang tak tahu lagi pasal lori. So korang kena review lori tu ikut korang punya knowledge. Oh no. Aku tak ada knowledge. So get ready. Kejap lagi kita pergi record kat belakang. Okay? Seorang akan duduk sini tau. Okay. Seorang je akan pergi kat belakang. So nanti korang kena pilih. All the best. I don't know diorang nak review lori apa tu. Sebab I baru je less than a week tau join. And then diorang pula nak suruh aku review lori. Stress lah. Panik lah sebab I don't know anything about lori. Are you ready? No. I never ever been ready before. But I try. Oh my god. Just be chill, relax. Dia Yeah. daripada bidang kereta. So anggap je lah lori ni macam kereta juga. Pandai-pandai lah. This is gonna be my forte from now. Kita letak lori dekat belakang supaya kita tak nak orang sana boleh nampak. Okay, sekarang ni kita akan review lori. Why? Before that, I review cars. Basically, cars benda yang kita selalu, yang often lah, selalu kan kita drive kan. But this time, lori. I'm gonna do this. But I try my best. Waiting. Meanwhile, Apa aku tahu pasal lori? Lori ada tayar, tapi bukan 4 tayar macam kereta tau. Lori ni, I tengah pandang banyak lori kat depan aku ni. Kat belakang aku lagi banyak lori. Oh, dia nak review lori orange tu, nampak? Kau nampak? Lori orange tu. Yang tu scania. Tak tahu. Tak tahu model number pun I tak tahu. Okay, so this is the truck. This one? Yes. You kena review ikut you punya knowledge and kita ada time limit for 1 minute. You kena 1 review minute dalam to masa review 1 all minit this. untuk satu truck ni. Including the interior juga. Okay. Alright. So you may start Now. Yes. Hi guys, I'm Mimee. Welcome back. So today kita nak review lori. Okay. If you ask me, am I know anything about lori? Nothing. But you know what? I tak tahu nak cakap apa sebenarnya. But this is like, kita panggil apa? Lori lah basically. So ni lah depan dia. Macam ni lah interior depan dia. So kita ada lampu. Macam biasa. So I don't know what is this. But this is cool. First time I saw this, saya macam like Transformers. Sorry. And then I learn, you know what? I learn something about this. Boleh buka ni. Tapi maybe I'm dummy because I don't know how to open this. I forgot. Do you know how to open this? Okay, sebenarnya dalam ni ada something I nak tunjuk tapi I tak boleh buka. Actually you need my I help. don't know. Yes, please. I Kita just ada give lah. a help for this, okay? Sorry. Dia kena on engine ke? No. Mana nak buka? Alright. Ni lah isi dalam dia. So, first. Korang tahu tak apa ni? Tak tahu kan? So, yang ni I learn it tadi. Air. Kan? I'm confident this air. Yang ni dia punya interior dalaman dia. I feel like stupid now. Dia punya ni lah. Benda-benda basic yang I tahu just this one. Lepas tu ada penarik dia but I tak tahu yang mana satu.
Ni apa? Actually you dah habis seminit. Ya. Do you think you have review overall for this truck? Tak, belum. I baru je depan ni. I gave you 1 minute but you wait for this I part wish only. for this part only. I need to show you inside. You know what? I have something kat inside. Tapi sebab dah lebih dari 1 minit. See? 40 more second. Starts now. Okay. Everything here. Okay, settle lah. Okay, so videographer bagi 40 more seconds. So you kena review secara cepat. Jom, kita akan review. Okay, overall all this truck is head punya, tails dia tak ada. So, okay. Ni everything like belakang ni more interesting lah because like you know this part, that part, and you know what? I baru tahu lori ada 2 bateri. So, menarik kan? So, let's go inside. So, kat atas ni 40 second! Okay guys. I rasa tinggi kat sini. So, kita ada macam-macam kat sini. So, you know what? Kat atas ni, apa tadi? Okay, kat sini lah macam like benda basic je sama macam dalam kereta, kenderaan. This one is auto ke manual lah? Manual kan? Sebab dia 3. I think it's manual because dia 3. Nervous. Lepas tu, kita kat dalam ni, dia punya interior. Did I do something? Oh my god, I tekan something. Lepas tu dia ada tempat untuk adjust tempat duduk. And then you can push, push kot. Tekan-tekan lah kat sini. Dalam ni, I'm nervous. Dalam ni, dia a bit luas lah. So confident guys. Okay, I think you have finished your review. Oh no, I just want to show you. The interior belakang ni besar, luas gila. You should come here. Hey, hello. You dah habis tau. You punya timing dah extra lagi. So please. Oh no, And it's your review please. unfair. And your review now. This is so sad. I learned something but anyway guys, kita tengok lepas ni review daripada Kyle. Tengok macam mana. Boleh tak boleh dia tu? Kita challenge dia. Alright. So tadi kita dah test new staff kita Mimee. So sekarang kita nak test second one Kyle. Kita tengok dia boleh buat ke tak. Jom. So you rasa dia boleh buat atau tak? I rasa I boleh buat. You boleh challenge Mimee? Sebab kereta dengan lori tak banyak beza. It's just that position yang diorang letak barang-barang tu je yang beza. Are you sure? Yang beza je tayar lori ada lagi banyak. Okay, over 100. Over What's your 100. percentage? I can say I can get 80% correct. Woo! Hopefully. Serius lah. Serius lah. Hopefully lah. Okay, I I hope terlalu so. confident lah. Alright. So kita punya lori dekat belakang sana. Sebab kita tak nak bagi Mimee nampak. Okay. And kita tak nak bagi dia dengar juga. Okay. So, Alright. I pun tak tahu apa dia punya perasaan sekarang kat sana. Dia dah try tadi. I hope dia okay je dekat sana. Meanwhile, It's my friend now. You're my friend now. You're my friend now. 哎呀 So hi, 你好，我叫是咪咪。So, 我Okay, And tadi jom review lori. I expect you akan nervous but you seems like nervous pun. I suka challenge tu. Okay. I suka challenge. So this is the truck. I give you 1 minute for review the entire truck including the interior. Oh. Alright. Okay. Kalau salah tak apa kan? No problem. Okay. Our review start from now. Okay. Hi guys. Yang ni scania R440. R440 maksudnya 440 horsepower. Ni model scania yang baru sampai ke PK Wawasan. So ni model Highland. Highland tak nampak pula. Highland. I tak tahu yang tu model ke atau dia punya brand ke, I tak tahu. So lori ni dia boleh tengok cermin besar. So dia boleh nampak jalan yang besar. Okay, tak boleh langgar motor ke apa. And then lampu ada 2, side mirror pun 2. Okay, macam biasa, macam kereta juga guys. Radiator semua kat dalam ni. I tahu radiator kat dalam. Boleh buka kan. So radiator kat sini. Air radiator kat sini. Oh panas. Air radiator kat sini. Make sure ni just extra tips lah. Make sure dia tak turun minimum daripada ni. Garisan ni nampak minimum dia tulis.
Nampak minimum dia. Minimum ni, maksimum ni. Kali kurang, kali lebih lah. And then ada mana lagi itu je guys kat depan ni. Tutup tak apa. Dia kalau kita tak apa. And then kalau you guys nak duduk-duduk nak makan kan, nak healing kan, tak payah beli kerusi, beli lori. Duduk macam ni boleh makan Maggi kan. And then ada apa lagi? Okay, kita pergi sebelah kanan pula. Ni kabin dia, besar kan. I pun besar, kabin lagi besar. So lori ni ada 2, 4, 6, 8, 10 tayar untuk carry bukan oh sorry, ni ada 2, 4, 8 tayar. 8 tayar ni dia boleh bawa load yang besar tapi bukan terlalu besar. Terlalu besar tu 10 tayar ke atas lah. So ni macam medium load macam tu. Tak boleh bawa, I rasa boleh bawa. Boleh ke tak boleh? Boleh bawa low loader tapi kena tambah tayar. Okay. So ni pula logo Scania ni. And jom kita masuk dalam. Jom. Okay, jom kita masuk dalam. Nak masuk dalam kita masuk je. Okay, tengok serius masuk je kan? Masuk je? Masuk je. But dah Okay. 15 minit. Oh yeah. Oh. I give you 1 minute je. But you boleh santai-santai. Sorry, I banyak explain, banyak knowledge, banyak experience. So banyak I explain. I explain in Sekarang ni detail. kita dah habis seminit. You should end your review. Okay guys, you guys dah tengok lori Scania kat luar ni. Nanti tengok part 2 untuk review kat dalam pula. Oh, you ada part 2 ada part 2. Siapa yang akan ikut punya part 2? I tak tahu. Okay, so dia punya review untuk this part 1 minute review dah habis. And kita boleh cakap dia hanya review kawasan luar je. Dalam tak berjaya pun. Okay, so kita akan umumkan pemenang sekejap lagi. So macam mana? You buat first kan tadi, okay tak? I nervous teruk. I macam lah, I don't know nothing. I feel like I'm so dumb. Dia ada tanya anything tak? Atau dia still suruh you just review je lah? Rush. So macam ni, you punya tadi? I okay. Tapi tak sempat masa. I banyak ilmu, tak boleh nak share. Masa sikit je. Belagak. So you pun dapat 1 minute juga lah untuk review. So you review all everything? I review sampai I review luar je. You review luar je? I buka pintu, masuk lori tu, dia cakap dah sampai 1 minit dah. Oh, So I macam blur sebab I shock lah sebab I nak review dalam. Ada banyak I nak buat kat dalam. Oh, I review di depan, dalam, luar. Maybe I'm dummy because I don't know how to open this. 40 second! This is like, dia panggil apa? Lori lah basically. Saja beritahu. Depan, dalam, luar. Wow. Wow. Depan, dalam. Mana you sempat? So, you tulis? I tak tulis, I tak tahu. I just bagi tahu apa yang I nampak je. Apa yang you nampak? I nampak it just like Transformers. Cakap lah macam Transformers like. Oh. Okay. Okay guys, so kita dah kira markah untuk korang 2 orang tadi. Korang rasa siapa yang menang? Obviously not me. Okay. I don't care lah siapa yang menang. But kejap kita baca markah dululah We nervous. Boleh Dia macam like, you know. Tahu tak apa, dia macam like it's very like kau punya like this is your markah, okay? You know lah. Okay Mimee, I nak bagi tahu you punya markah. Ingat menang. Terkejut tak? Okay, I nak bagi tahu you punya markah. Okay. 5.5. Wow, at least I get the numbers. Over 5.5. Yes. Wow. 5.5. Over 10? Over 100 actually. You tu I fikir tadi tanya 100 berapa? Okay Kyle, are you ready? You dapat 8 markah. Oh my god. I got 5.5. He got 8. Per 100. Guys. Ini tak logik lah. Kira balik mata. I tak review banyak tau. I thought it's 10. I thought like over 10 is 100. Okay, memang korang tak review banyak. Dua-dua pun tak review banyak. Betul? But point, kita orang kira point apa yang korang cakap. Actually kalau you sebut okay Scania, I dah boleh bagi you 1 point, you tahu tak?
I cakap scania, cakap logo scania 2 kali. Yeah, you I should cakap told me. R440. Sepatutnya Roger I tadi. I macam, But Rahsia. you know what the sad part for the ending? what? You menang. You kalah. But korang dua sama je, tak ada hadiah untuk korang. Sorry guys. So that's the ending. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Jumpa lagi. Assalamualaikum.